Welcome to asa mana? Gerabak. Oh, gerabak. Oh, guess. Gerabak. Singgang enggak? Alright. Singgang enggak? Tetap beta. Singgang. Alright. Bicara biju tu ke Dayon ke Ultra 60 ba. Yeah. Bila orang itu bagus. Ah, bila orang itu gapo. Gua dah nak. Aku nak pun baik perangat tu tah. Alright, thank you. Wah, pakai power.